Seorang guru lelaki dipercayai memukul seorang guru wanita di kawasan kantin sebuah sekolah di daerah Kemaman direman selama 3 hari bermula hari ini sehingga Rabu. Perintah reman itu dibenarkan Magistrate Sharifah Amirida Syasha Amir Sharifuddin selepas menerima permohonan daripada pihak polis. Perintah reman terhadap suspek berusia 49 tahun itu dibenarkan bagi membolehkan pihak polis melakukan siasatan mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiasaan dan Seksyen 506 Kanun yang sama. Dalam kejadian kira-kira pukul 6.55 pagi semalam, seorang guru wanita yang mengajar subjek bahasa Inggeris berusia 32 tahun mendakwa ditumbuk dan disepak suspek.